Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan KPKT akan mengetatkan penguatkuasaan bagi mengesan pemilik yang menyewakan projek perumahan rakyat PPR kepada pihak lain. Timbalan Menterinya, Datuk Seri Dr. Ismail Abdul Muttalib berkata, sekiranya didapati bersalah, hak pemilikan terhadap unit tersebut akan ditarik serta-merta. Tambahnya lagi, hak milik rumah tersebut juga boleh ditukar kepada penyewa sedia ada sekiranya didapati layak. Dia tidak menggunakan penyewa rumah itu untuk keperluan hidup dia, tetapi mencari keuntungan. Manakala kita dapat pengesahan bahawa orang yang menyewa baru itu dia memang layak, maka mungkin kita akan batalkan penamu pertama. Beliau berkata demikian dalam sidang media Majlis Perhimpunan Bulanan dan Pelancaran Buku Laporan Pencapaian 2020 KPT. Pada tahun 2020, KPKT telah diiktiraf antara 5 kementerian teratas yang mengaplikasikan perkhidmatan dalam talian secara end-to-end. 90 daripada 102 perkhidmatan KPKT merupakan perkhidmatan dalam talian.